si Six Corbin meh. Six sama. Nama mah. Six itu bukan nama. Tadi bilang Seven. Aku bilang Seven. Six. Six. Ayolah, ayolah, ayolah. Om ah. Lihat deh, cinta ya, wahai. Oh, repeat pele, lihat tuh, hei, ngau. Oh. Lihat dong, lihat. Ta. Oh, deh, bani ya, six sih nah. Ya. Six, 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 hei, pintu. Kau pintu, hei, F, set five, ya. Physics. But that is physics. Oh, kau pintu. Kamu deh, hei, kau pintu, bani ya, six. Ya. Hei. ما لي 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 لي我哋揾夜食先，我哋喺嗰边，冇夜食噶啦，系喺呢边先，系啦，嗰边啦，应该冇夜食我哋。上边啊嘛。系啦，所以点解啊？系缩口都 going up going down。我嗰边嗰边个 lift 系咪？上边啦。系啦。因為你肚餓，如果你飽咗唔會噶。喺呢度 lift 咧上去，走呢個。可以氹氹轉咯，所以 just go round round round， 三浪列咕噜。我哋行快啲係咪啊？佢哋。Excuse me. Excuse me. The level of knowledge that I have. Golden language. Golden launch. I don't have this card. Don't ask me. You guys. This is Malaysia Islands, isn't it? Malaysia Islands. So, don't ask me. Cuma ya, 面包啊。
有解嘢解法。嚇、啊？冇咯喎，喺嗰邊食麵包啦，好嘛？呢、這個好好好。係啦。有飯啦喺度。如果阿妹想要食飯，有飯喺度。你玩坐低先。喺呢邊係咪嗰邊咧？嗰邊啦，好嘛？嗰呢邊。So， 你同媽媽過嚟啦。你要 Emma 啊？你食飯係咪食？冇所謂。食啊啦。You and me come here。